you from? Yeah, Arab, Arabic. The Arabic. Which one in Arabic? Egypt. Yeah, yeah, yeah. Watch it, watch it, watch it, watch it. Oh, laju ya.
saja kita gurau-gurau. Kita pegang gemuruh. Okey, kita bagi menyambut mereka daripada Iraq. Ah. Hello. Okey. Hello. Eh, mungkin tu orang orang dah macam. Dia cepatlah. Okey, apa mau kita teruskan tuan-tuan semua kita nak? Orang Malaysia kita okey tak? Come on, orang okay, Malaysia kita. Saya mendahulukan anda semua. Hello. Yeah, hello. Yeah. Something what? Now tomorrow tell him. Okay. It's okay. Thank you so much.